أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واهل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الارض بنور شمسك ابدا ابدا يا ارحم الراحمين. نويت تعلم وتعليم وتذكر وتذكير والنفع والانتفاع والافادة والاستفادة والحث على التمسك. بكتاب الله وسنة رسوله والدلالة على الخير ابتغاء مرضاته وقروبه وثوابه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين الحمد لله pertama dan utamanya kita الشكر syukur الله Allah Subhanahu wa taala di atas Dapat sama-sama sekali lagi kita meneruskan kelas pengajian kita pada malam ini. Mudah-mudahan kerja amal baik sedikit ini akan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala dan dilipat gandakan ganjaran pahalanya kepada kita insya-Allah. Dan sebelum kita meneruskan bersama-sama, kita menghajiakan surah Al-Fatihah ke atas junjungan besar Nabi kita Muhammad Sallallahu alaihi wasallam kep keluarganya para sahabat dan juga sahabat, sahabat seterusnya kepada ulama-ulama terdahulu ibu bapa kita kaum muslimin dan muslimat mukminin dan al mukminat al-fatihah <tuh> auzubillahi minasyaitanirrajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين اللهم صل على سيدنا محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم اللهم <سؤال> صل على سيدنا محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله ان شاء الله تنتuari pada malam ini kita akan masuk tajuk yang baru yaitu kelebihan zakat kelebihan zakat dan hal-hal yang berkaitan dengannya A'udzubillahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim wa qalausunni frahimahullahu ta'ala nafa'ana bi'ulumi fid daraini amin Kelebihan zakat dan hal-hal yang berkaitan dengannya Zakat Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa aqimus shalah wa atuz zakah. Dan dirikanlah sembahyang serta tunaikanlah zakat. Surah Al-Baqarah ayat 43. Dan dalam surah Taubah ayat 109. A'udzubillahi minash-shaytanir-rajim. Khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wutuzakki wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Ambillah daripada sebahagian harta mereka sebagai zakat. Di mana ia akan membersihkan dan menyucikan mereka serta berdoalah untuk mereka. Kalau kita lihat tuan-tuan dalam surat Taubah ini khuz min amwalihim sadaqatan. Ambillah sebahagian daripada harta mereka sebagai zakat. Ha? tetapi dalam ayat ini maksudnya Allah Taala sebut sedekah. Yang mana kita sedia maklum bahawasanya Sadakah ini dia terbahagi kepada dua Sadakah yang wajib Dan sadakah yang sunat Maka pada ayat ini Memberi makna Iaitu sadakah yang wajib Ataupun dinamakan dengan zakat Ada ayat surah Al-Baqarah tadi Allah Subhanahu wa taala menyebutkan wa aqimus wa atuz zakah dirikan sembahyang serta tunaikanlah zakat. Perintah mendirikan sembahyang kemudian menunaikan zakat. Kita sedar maklum bahawasanya perintah sembahyang dan perintah zakat ini merupakan dua perkara yang termasuk dalam rukun Islam merupakan suatu kewajiban kepada umat Islam bukan sekadar hanya kewajiban mengerjakan sembahyang tetapi juga kewajiban mengeluarkan zah, zakat. Ha. Ini poin pertama yang perlu kita fahami bahawasanya kewajipan mengeluarkan zakat sama hukumnya. Sama kewajibannya seperti mendirikan sem sembahyang. Sama. Maka bila mana orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala sudah barang tentulah bila mana mereka melaksanakan kefarduan mendirikan sembahyang, maka sudah tentulah benda yang sama juga wajib dilakukan iaitu mengeluarkan zak zakat. Kewajipan ini bermula daripada zaman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Turun kepada zaman sahabat sehinggalah hari ini sehinggalah hari kiamat hari kiamat kewajipan sembahyang dan kewajipan berzakat Sehingga di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam ada kebanyakan umat Islam mengeluarkan zakat tetapi bilamana wafatnya bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam Kemudian... Diganti... Khalifah yang pertama iaitu... Sayyidina Abu Bakar... As-Siddiq radhiyallahu anhu... Masa itu berlakunya... akepin Kepincangan... Sebahagian umat Islam yang tidak mahu mengeluarkan zakat... Dia baru keluar dia punya tu... Toping dia tuan... Baru keluar tu toping dia... Bila mana wafatnya bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ini juga di dikategorikan sebagai golongan munaf, munafik. Mereka enggan mengeluarkan zakat. Dan ketika itu Sayyidina Abu Bakar al Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu mengisytiharkan perang kepada mereka yang enggan mengeluarkan zakat. Menunjukkan bahawasanya Kefarduan berzakat Sama Kedudukannya Dengan kefarduan Sembah sembahyang Maka jangan ada orang yang ha, Dia hanya sembahyang Tapi zakat ni li, Lihat Ada tuan Ada sebagian orang yang Bab <coughs> Nak ibadat Sembahyang ni Buatlah ha, Ratusan rakaat pun tak Tak apa tapi bab nak keluarkan duit khususnya zakat ha ni ada sebagai orang yang walaupun dia sembahyang walaupun kuat ibadatnya. dalam bab zakat ni dia lihat. berat sebab apa dia rasa bahawasanya ha, aku susah apa susah bayar cari duit takkan senang-senang nak, nak bagi kat orang lain ha itu ha, mentaliti yang yang ada pada sebagai orang dia lupa bahawasanya perintah mengeluarkan zakat itu merupakan suatu kewajipan dan apa yang diperintahkan untuk dikeluarkan itu sebenarnya bukanlah hak dia ah ha, dalam hartanya terlonggok hak oranglah hak orang lain yang perlu dikeluarkan yang perlu diagihkan kepada orang orang lain maknanya bukan hak bukan hak dia tapi dia dia berasa Ha dia berasa bahawasanya ah ha, semuanya itu adalah hak dia. Ha, harta yang dicari semuanya jadi hak dia. Tak. Dalam Islam walaupun zahirnya nampak macam kita buat ke, buat kerja. Kan kita bertuk bertukul tetapi dalam harta yang kita ada itu yang kita dapat, yang kita peroleh itu sebenarnya ada bahagian lah orang lain yang perlu diserahkan. Ah ha, bukan kita makan seorang-seorang. Di mana zakat ini di diambil daripada orang kaya kemudian diserahkan kepada orang orang miskin. Tu khazum min aghniihim. Diambil zakat ini harta daripada orang, orang kaya kemudian adi serahkan kepada orang orang fakir miskin. Ini angka zakat dalam is dalam Islam. Maka dua ayat ini menunjukkan dalil kewajipan untuk mengeluarkan za, zakat. Nanti kita, kita akan bincanglah zakat fitrahnya, zakat macam-macam zakat yang yang ada. طيب البخاري الإمام مسلم ما رواية كان ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث معاذا إلى اليمن فقال إنك تأتي قوما من أهل الكتاب فدعهم الى شهاده ان لا اله الا الله واني رسول الله فانهم اطاعوا لذلك فاعلمهم ان الله قد افترض عليهم خمس صلوات في كل يوم وليله فانهم اطاعوا لذلك فاعلمهم أن الله قد افترض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم وترد على فقرائهم فإن هم أطاعوا لذلك فإياك وكرائم أموالهم واتقِ دعوة المظلوم fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijaba maksudnya bahawa rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mengutuskan muaz am muaz bin jabal ke negeri yaman Lalu bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya kamu akan datang kepada suatu kaum daripada kalangan ahli kitab. Maka serulah mereka kepada penyaksian bahawa tiada Tuhan melainkan Allah dan bahawa aku adalah utusan Allah. Fad'uhum ila syahadati an la ilaha illallah wa anni rasulullah. Dakwah mereka, ajak mereka kepada mengucapkan tidak ada Tuhan yang disembah, melainkan Allah dan ini Rasulullah. Sesungguhnya aku iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam merupakan utusan Allah. Maka serulah mereka kepada pejajaran bahawa tiada Tuhan melainkan Allah dan bahawa aku adalah utusan Allah. Jika mereka mentaati perkara tersebut Mula-mula Ajak dia masuk masuk Islam dulu Seru mereka untuk masuk masuk Islam Kemudian bila mana mereka dah selesai masuk Islam Dah boleh terima Islam Dengan mengucapkan dua kalimah Syahadah Fa'alimhum anna allaha Qadif tarada alaihim khamsa salawat Maka beritahulah Ajarkanlah mereka Bahawa Allah subhanahu wa ta'ala Telah memfardukan salat lima waktu Ke atas mereka Pada setiap hari Fi kulli yaumin walailah Allah ta'ala fardukan Sembahyang lima waktu Sehari semalam Dah selesai syah syahadah, syahadah Barulah ajarkan kepada mereka tentang Allah Subhanahu Wa Taala telah memerintahkan kepada orang yang ha, mengucap dua kalimah syahadah dengan kefarduan sembah sembahyang. Iftaradha alaihim khamsa salawat. Ha. fardukan lima, lima kali sembahyang sehari semalam. Jika mereka taat fa ha, inhum ata'u lidzalik sekiranya mereka dah dah mentaati perkara tersebut maka beritahulah kepada mereka bahawa Allah Subhanahu wa taala telah memfardukan ke atas mereka zakat yang diambil daripada harta golongan kaya dalam kalangan mereka lalu diberikan kepada golongan fakir dalam kalangan mereka tuhazu min aghniyahim wa wa turaddu ila ala fuqaraihim ambil harta daripada orang kaya kemudian diserahkan kepada orang mis orang miskin orang fakir ini zak zakat selepas dia mengucap dua kali syahadah beritahu dekat dia ajarkan dia tentang sembahyang dia fardukan sembahyang dah selesai tentang sembahyang maka ajarkan mereka tentang kewajipan ber berzakat fa inhum ata'u sekiranya mereka turut melakukannya wa fa iyyaka kara wa karaima amwalihim Maka jauhilah mereka jauhilah daripada mengambil harta-harta mereka yang bagus yang ini yang dikhususkan untuk mereka. Dan takutilah doa orang-orang yang dizalimi. Sesungguhnya tidak ada penghalang di antara doanya dan Allah Subhanahu wa taala. Fa iyyaka wa karaima amwalihim. Jauhilah daripada mengambil har, harta mereka yang baik yang dikhususkan untuk mereka. Maknanya hak mereka jangan jangan ambil. Ha, hak mereka jangan jangan ambil. Tetapi bila mana cukup kepada sifat untuk mengeluarkan zakat maka yang ha, wajib itu sahaja yang di yang diambil selebihnya ah ha, kembalikan kepada mereka jangan ha, ambil lebih daripada apa yang telah ditetapkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam kerana bila mana kita ambil lebih daripada apa yang sepatutnya maka kita telah melakukan kezaliman kepada mereka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kata Wattaqi taqi da'atul mazlum takutlah kamu akan doa orang-orang yang dizalimi fa innahu bainaha wa bainallahi hijab kerana di antara orang yang dizalimi dengan Allah Subhanahu wa taala doanya tidak ada hijab tidak ada perantara terus direct sampai kepada Allah Subhanahu wa taala ini tu tuan sebablah kita kena senantiasa beri, beringat Jangan sekali-kali Melakukan kezaliman kepada Sesiapa pun ha, Jangan kita menzalimi orang Orang lain Apa yang hak mereka bagi, Bagikan kepada mereka Jangan kita Ambil hak Hak orang <coughs> ha, Bila mana kita Boleh mengambil Mengambilnya dengan, jah, dengan Pelbagai jah, cara Kita ha, ambil sepatut hak orang tu maka bah, bagikan keseluruhannya jangan ada sedikit pun daripada hak orang lain yang kita ambil sebab nabi sebut wattaqida wa talmazlum takutlah kamu dengan doa orang-orang yang dizalimi kerana doa orang yang dizalimi itu tidak ada hijab perantara di antara mereka dengan Allah Subhanahu wa taala Kata ulama bahawa cukuplah sekiranya orang fakir, orang miskin ataupun orang yang dizalimi hanya mengeluh dengan apa yang telah kita lakukan kepada mereka. Dia tak tak pandai pun nak nak angkat tangan dia Allah aku ni, ni di, dizalimi, aku ni diani aku tak aku tak reti ni semua. Kan? Tak pandai. Tetapi cukuplah hanya dengan dia mengeluh keluhan Allah kenapa lah dia buat macam ni ha kenapa lah dia buat macam ni kenapa lah dia dia buat macam ni kenapa dia, dia nyanyi aku kenapa lah dia buat aku macam macam ni ha, aku dah su susah kemudian ha, dia dia ambil hak hak aku cukup tuan cukup dengan keluhan orang fakir orang miskin orang yang dizalimi dengan keluhan yang begitu cukup maka keluhan itu akan sampai kepada Allah Subhanahuwataala. Ha tu yang kita sangat risau. Ha, kita risau sangat bila mana kita buat ny nyai ke orang, ambil hak orang, kemudian ha, kita rasa macam tak tak bersalah. Kita rasa macam tak tak ada apa-apa, kan? Ha ya, jangan. K kalau kata keluhan Orang fakir, orang miskin, orang yang su susah ni ataupun orang yang zalimi ini, keluhan dia sahaja telah diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala, apatah lagi kalau dia bangun malam, angkat tangan, berdoa, ya Allah, fulan fulan telah inyai aku, fulan ni fulan telah menzalimi aku. Lebih dahsyat lagi tuan-tuan. Lebih dah, lebih dahsyatlah lagi. Kalau kita tak rasa apa yang kita telah zalimi dekat orang, nyaya orang, kita tak rasa. kadang-kadang doa tersebut Allah Taala terima ataupun kabulkan dia di dunia lagi. Kadang-kadang dia akan berlaku ketika mana? Ketika kita nak nak di di akhir ke kehidupan kita? Ah di akhir-akhir ke kehidupan kita? Allah balas di di situ kadang-kadang Allah Taala balas di alam alam kubur dan lebih dahsyat lagi Allah Taala akan balas ketika mana berada di mah di mahsyar. lebih tu, ter, lebih teruk lagi. Sebablah ha jangan kita mengambil hak harta orang lain. Hak mereka bagikan ke keseluruh, keseluruhan. Jangan kita, kita ambil hak mereka. Baik, <tuh> kemudian Imam Al-Bukhari meriwayatkan Imam Al-Bukhari meriwayatkan Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu Beliau berkata Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam من اتاه الله مالا فلم يؤدي زكاته مثل له ماله يوم القيامه شجاعا اقرع له زبيبتان يطوق يطوقه يوم القيامه ثم ياخذ بلهزمتيه يعني بشدقيه ثم يقول انا مالك انا كنزك ثم تلا ولا يحسبن الذين يبخلون بما اتاهم الله من فضله هو خير لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير مقصودنا رسول الله صلى الله عليه وسلم برسبد Sesiapa yang dikurniakan harta oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Man ataahul siapa yang Allah Taala bagi harta dekat dia. Lalu tidak menunaikan zakat, falam yuaddi zakat, tahu tidak menunaikan zakat. Maka pada hari kiamat kelak hartanya akan diserupakan dalam bentuk ular yang botak. Ular yang botak Yang ini disebabkan bisanya yang kuat Syujah al-Aqra' ha, Kita biasa dengar ha, Bila mana sebut nama Syujah al-Aqra' ni Biasanya Ular yang akan Menjadi ha, Makhluk yang akan Mengazab mereka yang Tidak melakukan sembah Sembahyang dan ular yang sama, yang sama... ...makhluk yang sama juga... ...akan menjadi... ...makhluk yang... ...mengazab mereka yang... ...tidak mengeluarkan zah, zakat. Dia kata dalam bentuk yang botak... ...yang ini disebabkan... ...bisanya yang, ku, yang kuat. Disebutkan tentang... Syuja' al-Aqra' ni tuan dengan matanya yang merah merah menyala dengan gigi tajam yang yang panjang dan dia besar kemudian dia panjang hitam dan sesiapa yang melihatnya akan merasa sangat mengerikan kita nak nak bayang pun tak tak reti kan nak gambarkan macam mana pun tak tak reti nak ceritakan bahawa sebenarnya bila mana tengok saja ular ni maka kita akan gentar ke gemetar seluruh tubuh badan kita sebabkan ketakutan yang sangat dah sangat dahsyat. Dia kata bentuk ular yang yang botak sebab bisanya sangat ku, sangat kuat. Ah bisa ular dekat dunia pun kita tak tak boleh nak tangguk kan? Ah, ha, patah lagi kalau habis ha, ular yang disediakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalamku, dalam kubur besok. Di hari akhirat besok. Serta mempunyai dua bintik hitam di atas kedua-dua matanya. Lalu orang tersebut akan dibelit di lehernya olehnya pada hari kiamat. Dan disebutkan bahawasanya Ular ni bukan saja ha, pada bisanya itu berbisa Tetapi pada badannya juga ber, berbisa Seluruh tubuh badan ular ni Semuanya bi, bisa berlaku Dia tak apa, tak payah nak kekah kita nak bayar, Tak payah nak gigit kita Cukup dengan belitan dia saja Boleh menghancurkan kita Saking ha, sakit ha, azabnya Saking dahsyatnya dia punya Bisa yang ada pada bah, Badan ha, ular tersebut Kemudian ia menyambar kedua-dua rahangnya Dan berkata Kemudian ia Menyambar kedua-dua rahangnya Dan berkata Aku adalah kekayaanmu ha. Ha. Kedekut sangat Ayah sangat nak keluar naza zakat ha, di hari akhirat besok ha, aku akan jah, jadi ke, kekayaanmu apa yang kau kata takut ganza sangat nak keluar zakat tidak aku adalah kekayaanmu aku adalah harta simpananmu seterusnya baginda membaca. Walau yahsiban yang nabi khulun bima atahum Allah min fadli, hawa khairan lahum, bal hawa syirin lahum. Janganlah sekali-kali orang-orang yang bakhil dengan harta yang Allah berikan kepada mereka daripada kurnianya dengan tidak mengeluarkan zakat, menyangka bahawa kebakhilan itu baik mereka, baik bagi mereka. Bahkan kebakhilan itu adalah buruk bagi mereka. Bal huwa syarrul lahum. Allah sebut. Jangan sangka akhir itu bagus. Allah sebut bal huwa syarrul lahum. Bahkan itu adalah sangat buruk bagi bagi mereka. Sayadawquna ma bakhalu bihi yawmal qiyamah. Mereka akan dibelit dileher oleh harta yang mereka bakhilkan. Harta yang di, dilonggokkan yang sepatut keluar zakat tapi tak nak keluar zakat. Ha, kedekut sah sangat. Padahal harta yang keluar tu bukan ha, harta dia, harta orang, orang lain. Keluarkan untuk membersihkan harta yang dia dia ada. Itu pun dia tah, takut. Nak ke? Nak keluar. Bakhil. Takut ni sebab lah. bakhil. Dia kata oleh harta yang mereka bakhilkan dengan tidak mengeluarkan zakat pada hari kiamat. Walillahi mirathu samawati wal Bagi Allah jualah segala warisan yakni yang, yang ada di langit dan di bumi. Dan Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui dengan mendalam apa yang kamu kerjakan surah ali imran ayat 180 ha hadis ini nak memberi ancaman kepada orang-orang yang sukar untuk mengeluarkan zakat sama ada zakat fitrah ke sama ada zakat perniagaan ke ha, zakat apa lagi ha, zakat biji-bijian ke ha, zakat ternakan ke apa-apa ha, apa -apa sahaja zakat ha, hadis ini ha, lebih kepada umum ha, kewajipan mengeluarkan zakat ha, kalau kata ha, orang yang buat ternakan ha, ternakan zakat, ha, ternakan <tuh> haiwan tazakan kan sepatut keluar keluar zakat ha. maka dia tak tak keluar daripada ha, sepatut yang satu tu dia kena keluarkan zakat dia tak keluar ada ha, kata daripada aku keluarkan zakat ni baik aku bi biarkan lagi kan ha biar aku bi biarkan lagi ha, biar lagi lagi banyak, lagi banyak kalau satu pun dia dah dah rasa berat nak ke keluar tuan-tuan Ha, satu itu masuk saya ikutkan kambing kan Ini hak bukan hak dia ni ada ha, termasuk hak oranglah hak orang lain yang sepatutnya di diserahkan kepada orang lain Tapi dia rasa hak dia sebab dia yang jaga, jaga dia cek makan dia bagi bagikan ha, makan bagi minum ha, siap ke lampu segala-bagai segala-bagai segala dia, dia buat dia rasa macam macam dia punya macam dia ha. punya Ah dia kata daripada bagi bagi kau orang lain, baik aku, aku biarkan lagi. Banyakkan lagi, banyakkan lagi. Ha, jadi <coughs> dia punya ternakan ber, bertambah lagi banyak. Dah jadi zakat dah dah dua, dua ekor. Lagi banyak lagi banyak, zakat jadi tiga, tiga ekor, empat ekor, lima ekor. Lagi banyak lagi jadi ke ketekut. Lagi susah nak nak keluar sebab banyak eh banyak ni tak kena... nak keluar bagi orang kan Aku susah apa? Susah payah nak nak jaga, takkan tiba-tiba nak nak bagi orang. Ha. Ni tu tuan. Syaitan akan membisikkan bahawasanya bila mana kita susah nak keluarkan zak, seko ni maka dia jadi dua ekor dia akan lebih susah. Tiga ekor akan lebih susah, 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 susah. Syaitan syaitan akan bisikkan. Akan je syaitan, memang bisikkan supaya orang jangan ikut perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Biar orang eh, manusia ni engkar eh, dengan perintah Allah Subhanahu wa taala. Memang kerja dia dah. Kan? Maka bila mana dia tak mengeluarkan zakat, ha, dia rasa ba ha, bila tak keluarkan zakat tu maksudnya lagi ba banyak ternak ternakan dia lagi baik, lagi baik, lagi baik. Allah Allah templak. Dia rasa benda tu bah, bagus untuk dia. Tapi Allah tu templak bal huwa syarrul lahum. sesungguhnya Kebahagiaan itu adalah lebih buruk bagi mereka bagi mereka. Imam An-Nawawi Rahimahullah Ta'ala menyebutkan Dalam kitab Al-Khattabi Dengan menyatakan bahawasanya Sesiapa yang mengingkari kewajipan berzakat pada masa ini adalah kafir berdasarkan ijma'. Ingkar kepada zakat kafir. Dia ada ada per ada perbahasan. Yang mana bahagian orang yang enggan membayar zakat ni ada dua, ada dua. Yang pertama dia kata <coughs> Orang yang enggan mengeluarkan zakat kerana Mengengkari kewajipan berzakat Dia tak keluarkan zakat sebab engkar tentang kewajipan berzakat Maka ketika Imam An-Nawi rahimahullah ta'ala Dalam Khattabi disebutkan kafir Sebagaimana Orang yang tak sembahyang kalau kata dia malas sembahyang itu berdosa tetapi bila mana dia mengingkari kewajipan sembahyang maka kafir sama. Engkar kewajipan sembahyang sama juga mengingkari kewajipan berzakat hukumnya kafir. Lain kalau kata dia malas malas sembahyang dia tahu Ah, yang mana sembahyang ni wajib dia tak mengingkari kewajipan sembahyang dia tahu wajib tapi dia malas dia tahu kewajipan berzakat dia sedar tapi dia tak tak nak keluarkan zakat sebab ke kedekut ha, ini ada ada ada, ada beza kalau dia engkar kepada kewajipan berzakat, engkar kepada kewajipan sembahyang, maka kafir. Tetapi bila mana dia tak sembahyang dengan sebab dia malas tak keluarkan zakat sebab dia kedekut itu hukum dia jatuh berdo berdo sebesar ha ni ni kita kena ada ada perbezaan di antara dua keadaan ni Baik, yang pertama dia kata orang yang enggan mengeluarkan zakat kerana mengingkari kewajipannya. Zakat merupakan rukun Islam yang ketiga selepas mengucapkan dua kalimah syahadah dan mendirikan salat. Oleh itu ulama bersepakat menyatakan bahawa orang yang menentang dan mengengkari zakat adalah kafir dan murtad. Orang yang menentang dan engkar kepada zakat kafir dan murtad. Darahnya halal dibunuh sekiranya tidak ber, tidak bertaubat. Ha, kalau kata masih, masih engkar lah Lagi dengan kewajipan zakat Maka halal dar, ha, Dirinya di, dipenggal Dibunuh Ini kerana zakat merupakan perkara yang mudah diketahui Kefarduannya Maklum Minad din Benda yang mudah diketahui kefardu, Kefarduannya Orang semua dah tahu tentang zakat ni wa, wajib maklumin din bil darurah dia engkar maka kah kafir dia kata <coughs> merupakan perkara yang mudah diketahui kefarduannya di kalangan orang Islam yang tidak memerlukan kepada hujah dan, dan dalil <coughs> orang kampung kalau kita dah tanya wajib tak zakat Eh zakat wajib Orang kampung yang, yang tak mengaji tinggi tuan ah ha, Yang tak mengaji tinggi, -tinggi. Ha, orang kampung Yang kerja biasa-biasa Yang pendidikan biasa-biasa Kita tak tanya dia ah ha, Wajib tak Zah? zakat? Wajib Tanya dia wajib tak semayang? Wajib ha, Ni Maksudnya orang, orang, orang biasa yang tak memerlukan pada hujah dan dah dalil. Ini yang dinamakan maklum min din bil darurah. Benda tu yang di, diketahui secara umum. Kita tunggu azan dulu.

Baik tuan-tuan sikit lagi Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala menukilkan Dalam kitab Al-Khattabi tadi Sesiapa yang mengingkari kewajiban berzakat Pada masa ini adalah kafir berdasarkan ijma' Katanya lagi pengetahuan tentang kewajiban berzakat telah tersebar luas di kalangan orang Islam sehingga telah diketahui oleh rakyat dan penguasa termasuk orang alim dan jahil. Semua orang tahu. Orang bawah pun tahu, orang atas pun tahu tentang wajib nizah zakat. Orang alim pun ngerti, orang yang jahil pun ngerti tentang wajib nizah zakat. Maka dia bila mana dia mengingkari kewajipan zakat ini, maka termasuk dalam Ha, boleh jatuh amuk, murtad ataupun kafir. Oleh itu tiada alasan bagi sesiapa pun membuat taf tafsiran ataupun takwil sendiri untuk mengingkarinya. Tak ada alasan. Ah, ha, dia nak tafsir ataupun takwil sendiri. Ha, zakat zakat, zakat, zakat ni ha, begini begini dia nak buat hujah ikut ikut ke ni. dia. Ha, tak tak boleh. Tak boleh pakai. Dia buat hujah tu semata-mata untuk mengelakkan daripada dia ha, diwajibkan untuk berzakat. Begitulah juga hukumnya bagi orang yang mengingkari sesuatu perkara agama yang telah disepakati oleh ulama, seperti salat lima waktu. Ah ha, tu sama. Engkar In kepada salat lima waktu ataupun puasa di bulan Ramadhan ataupun mandi mandi junub engkar mandi junub tuan ini maklum minaddin bil darurah benda yang semua orang dah tahu orang alim pun tahu orang jahil pun tahu tahu orang atas pun tahu orang bawah pun dah tahu bila mana dia melakukan persetubuhan bersama dengan suami isteri maka wajib dia mandi junub mandi junub benda yang maklum yang din bil darurah kemudian pengharaman zin, zina haram zin, zina pun sama benda yang telah di dimaklumi oleh se, semua orang baik orang alim baik orang jahil tapi budak-budak mat, mat rempit tu budak-budak ha, yang yang tak belajar yang tak belajar khusus aga, agama dia bukan tak belajar langsung tuan tapi dia dia pernah belajar tapi tidak khususi tentang ha, pendidikan ha, agama tanya ha, budak -budak yang yang melepak tu semua kagak kata haram ustaz ha. tanya ha, haram zina dia kata ha, haram maksudnya ha, maklum minaddin bi dharurah benda yang telah diketahui oleh awam perkahwinan dan hukum-hukum yang yang lain nah ha, kahwin kan <tuh> Apa ha, perkahwinan benda yang ha, bila mana nak, nak melakukan persetubuhan kena ha, akad dan ni, nikah kan akad nikah tu. kena ada ha, akad Ini ha, ni benda yang yang maklum kata Imam An-Nawawi bahawasanya bila mana orang seseorang ini mengingkari benda yang maklum minad din bi ini sama juga dia mengingkari zah, zakat tadi... Maka dia jatuh hukum murtad. Jatuh hukum kah? Kafir. Al Kemudian Ibn Hajar Al-Asqalani... Rahimahullah Ta'ala menyebutkan... Adapun dalil kefarduan zakat... Sesiapa yang mengingkarinya adalah kafir. Adapun dalil kefarduan zakat... Sesiapa yang mengingkarinya adalahkah kafir nah. mengingkari kefarduan zah, zakat kafir kata Syekh Ibn Hajar Al-Asqalani baik itu yang yang pertama Adapun yang kedua orang yang enggan mengeluarkan zakat kerana bakhil dan kedekut ha. Nah. tadi engkar kepada kefarduan zakat kah kafir engkar kepada kefarduan ber, berzakat kafir dan murtad kata Imam An-Nawawi Rahimahullah Ta'ala Adapun orang yang enggan mengeluarkan zakat sebab kedekut sebab bakhil sebab takut kurangnya harta dia orang yang enggan mengeluarkan zakat ini sedangkan dia mengiktikadkan wajib dan mengakui kefarduannya dia tahu bahawasanya zakat ni wajib dan dia tahu bahawasanya ha, keluarkan zakat ni fardu akan menyebabkan dia menjadi fasik berdosa dan dikenakan azab seksa di akhirat kelak ha dia jadi orang fasik dan berdosa besar kerana firman Allah Subhanahu wa taala menyebutkan auzubillahi <Sessizuk> minasyaitonir rajim ya ayuhallazina amanu inna kathiran minal ahbari wal ruhban لياكلون اموال الناس بالباطل ويصد ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضه ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب اليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لانفسكم Fadhuku ma kuntum taknizun ha, Firman Allah subhanahu wa ta'ala Yang berbentuk Ancaman kepada mereka yang Enggan untuk mengeluarkan zakat Wahai orang-orang yang beriman Sesungguhnya banyak di antara pendeta-pendeta dan ahli-ahli agama Yahudi dan Nasrani memakan harta orang ramai dengan cara yang salah. la yakuluna amwal nas bil batil makan harta orang ramai dengan cara yang sah yang salah dan mereka menghalangi manusia dari jalan Allah yakni agama is, agama Islam siapa dia pendeta dan ahli agama agama Yahudi dan dan Nasrani dan ingatlah orang-orang yang menyimpan emas dan perak serta tidak membelanjakan pada jalan Allah maka khabarkanlah kepada mereka dengan balasan azab seksa yang tidak terperi sakitnya iaitu yauma yuhma 'alaiha fi nar jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhurhum Allah kata Dan ingatlah orang-orang yang menyimpan emas dan perak serta tidak membelanjakan pada jalan Allah maka khabarkanlah kepada mereka dengan balasan azab seksa yang tidak terperi sakitnya iaitu pada hari dibakar emas dan perak dan harta benda mereka dibakar emas dan perak iaitu harta benda mereka dalam neraka jahanam. lalu diselar dengannya dahi mereka serta belakang mereka sambil dikatakan kepada mereka haza kanastum li anfusikum ambil emas sampai perak diselarkan tempat dia, dekat dahi dia nak sangat kan kumpul benda ha, emas dan perak takut sangat nak keluarkan zakat Allah sebut hadza ma kanastum li anfusikum ini benda yang kau kumpulkan yang kau longgokkan dulu dekat tu du, dekat dunia ha, rasakan ha, rasa, rasakan Nadi tu tepuk atas dahi. Mas bayangkan tuan ha, kalau besi, ha, kalau besi yang kita ha, cairkan tu kan, Ataupun kalau emas sampai perak yang kita cairkan tu, kemudian yang cair tu Cedok... buat gayung atas kepala atau kepala. Ha cedok ambil gayung a siram atas atas kepala. Agak-agak macam mana dia kasi? Itu emas dan perak yang kita cairkan di di dunia dengan api tu, api dunia. Bayangkan kalau kata emas dan perak yang kita longgokkan tu, harta yang kita longgokkan tu, yang kita bakhilkan tu, yang kita kedekutkan sangat nak keluarkan harta tersebut, Allah Ta'ala bah, bakar di hari akhirat besok dalam api neraka, api neraka. Wali'iyazubillah. Dan bila mana dah, dah cair emas dan perak tu, di campakkan, di sapukan dekat dahi-dahi mereka. Dahi mereka. Allah sebut hadza ma kanastum li anfusikum nah ambil rasakan apa yang kau yang kau, kau kumpulkan untuk di diri kau fadhuku ma kuntum taghizun nah rasalah azab dari apa yang telah kau sim, kamu simpan ayat ini Ayat memberikan ancaman kepada Orang-orang yang Bila mana selayaknya Dia mengeluarkan zakat Tapi tak nak keluar zakat Tak kira apa Zakat pun, zakat harta dia Zakat perniagaan dia Zakat emas perak dia Pelbagai zakat Yang bila mana Cukup haul dan nisab Wajib keluar, dia tak keluar Simpan ha? Sayang takut nak keluar, nak keluar. Maka Allah kata, "Yauma yuhma 'alaiha fi nar jahannam fatukwa biha jibahum." Apa yang ya, telah di, dicairkan daripada emas sampai perak daripada api neraka tu, maka di disapukan di tempat dah dahi-dahi dahi mereka. serta belakang-belakang mereka. Fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Dekat dahi pun Allah apa ni? Lepakan lah. istilah kita, lepakanlah. Ataupun sapukan. Daripada masa sampai perak yang kita simpan tu jibahum wa zuhuruhum depan dan belah dan belah belakang di di kita semuanya di, dilumurkan dengan emas yang pe, perak yang telah di, dicairkan depan pun dia belah belakang pun dia Allah kata haza ma kanasum li anfusikum fadhuku ma kuntum taknizun maka ambil rasakan apa yang kau simpan selama ni sebab tuan-tuan Bila mana kita mendengarkan ah, ayat ini Sebenarnya satu, satu Peringatan kepada kita Untuk kita senantiasa ber, berhati-hati Dengan apa yang telah Allah subhanahu wa ta'ala kurniakan kepada kita Untuk kita keluarkan zakat dia Bila mana cu, cukup haul dan ni, nisab dia Jangan sim, simpan-simpan ini berdasarkan hadis daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kullu ma uddiyat zakatuhu falaysa bikanzin. Wa kullu ma la yuaddi zakatuhu fahuwa kanzun." Setiap harta yang dikeluarkan zakatnya, ia bukanlah simpanan dan setiap harta yang tidak engkau keluarkan zakatnya, ia adalah simpanan tak keluar zakat zakat maksudnya kita si simpan yang simpan itu wei besok dia yang akan membakar kita di hari di hari akhirat kelak nah ha, tu antara ancaman bagi orang-orang yang sepatutnya keluarkan zakat tetapi engkar ha ataupun bakhil tidak mahu mengeluarkan zakat. Jadi kita kena muhasabah di diri kita balik. Tengok mana-mana harta yang kita ada yang perlu dikeluarkan zakat maka kena keluarkan wajib di wajib dikeluarkan. jangan disimpan-simpan. Sebab harta tersebut benda yang sepatutnya yang wajib keluar zakat tu sebenarnya bukan harta kita ada hak orang lah hak orang lain satu. Yang kedua bila mana kita tak keluarkan harta tersebut, harta yang sewajib ni dizakatkan, maka sesungguhnya harta yang kita ada dia bergelumang dengan benda-benda yang -benda yang haram. dia bercampur baur dengan benda yang yang haram. Maka nak mengelakkan bercampur baur ni Ha, maka ke kena wajib dikeluarkan zah, zakat diasingkan ha, diberikan kepada mereka yang ber, yang berhak baik kemudian imam al-bukhari dan imam muslim meriwayatkan daripada abzar radhiyallahu anhu insyaallah kita akan sambung perbahasan bab zakat ini pada minggu yang akan datang insyaallah insyaallah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رفقهنا وفق أهلنا وقرابات لنا في ديننا وحلق قدر أنثى وذكر رَبِّ وَفِقْنَا وَفِقْهُمْ لِمَا تَرْتَضَى قَوْلًا فِعْلًا كَرَمًا وارزق الكل حَلَالًا دَائِمًا وَأَخِلَتْ لما نُخْزَى بِالْخَيْرِ وَنُكْفَكْ بِالشَّرْ ربنا وصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واقضي عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا الرسل المنون واغفر واستر أنت أكرم من ستر والصلاة الله تغشى المصطفى من الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء وعلى الصحب مصابه الغرر اللهم اهدنا بهداك وجعلنا ممن سوى في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا خالف أمرك وعصاك حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته والله أعلم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته